Okey, pada hari ini kita nak review satu alat yang memudahkan untuk kita bekerja. Ya, sebab alat ni kita boleh lekatkan pada meja. Yang ni. Ni. So lekatkan dekat meja PC, dan ini kepala dia. Kita boleh lekatkan drill. So let's say lah drill nanti kalau kita tukar dia jadi grinder kan. Ni punya safety. Ini disc grinder lah. Dan juga ini adalah dia punya pelekat untuk kepala grinder yang kita akan masukkan dekat sini nanti. Kita juga akan perlukan nanti dia punya spanner ni lah. Ya. So saya tunjukkan cara pasang ni dulu. Okey. So ini boleh dapatkan dekat online, murah je. So aku tengok dulu alat ni. So nampak dia sangat compact dan mudah digunakan. Saya tengok dia ada ni, so kita boleh pegang grinder, pegang drill kita tu dalam keadaan menegak dan lekatkan pada meja. Untuk kita drill ke apa ke, senang kerja. So ini kita boleh ketatkan kat bawah ni. So tak nak bagi dia bergerak, kita ketatkan sini. Sudah ketat. So ini kita boleh masukkan saja drill. Dan kita lock dekat sini. Buka sikit. Buka lagi. Dia berdasarkan saiz drill korang lah, ya. Drill saiz berapa, jadi masukkan. Okey. So lihat. So nampak bila kita akan mendekat, dan kita boleh lekatkan pada meja saja. Okey. So alat ni sangat berguna lah. So alat ni sangat berguna, sangat bagus. Dia juga boleh pegang kalau kita ada mini grinder. Selalu setengah orang ada mini grinder kan. Mini grinder hanya pasangkan saja alat tambahan di dalam ni. Ni. So mini grinder lebih kecil, kepala dia ni lagi kecil, so boleh masuk je kat sini. So dia boleh pegang lah. Kita boleh memudahkan untuk buat kerja nanti. So alat ni memang bagus, sangat bagus memegang ni. Harga pun murah je, tak ada sampai beratus. So harga memang mampu milik. Okey. So sekarang saya nak tunjuk sekali lagi bahagian tukar drill jadi grinder. So ini disc ni korang boleh belilah. Disc ni banyak jual keluar. Dan ini pun, skru ini pun banyak jual dekat online. So boleh dapatkan secara online lah. Murah je ni. Okey. Okey. So nanti skru ni dia ada kepala sini. Okey, nampak kepala tu. So skru ni pun dia dah ada tanda ni. So maksudnya kepala ni kena masukkan supaya dia tak nampak dia tak bergerak. Okey, baru kita masukkan disc drill. Masukkan ke lubang dan ketatkan. Okey, dan
Ini pun dia akan bagi sekali dah masa kita beli nanti, dia akan bagi percuma bersama dengan kepada grill ni. So kita letakkan. Okey, dah ketat. So ni dah boleh jadi boleh jadi grinder. Okey, sekarang kita cuba pasang. Ini dia punya safety ni. Ni pun boleh dapatkan secara online juga, safety ni. Safety ni bagus tau untuk elak daripada tangan kita luka kena ataupun mengelakkan kejadian yang tidak diingini lah. So ini pemegang. Okey, cara pasang safety untuk grinder ni, yang ni boleh dapatkan secara online dengan mudah Okey, caranya adalah pemegang ni buka sampai habis. Semaksimum boleh supaya kita boleh buka sikit untuk kita slotkan masuk. So kat sini kita masukkan dulu pemegang dia. Okey, masuk dalam pemegang dia, dah masuk. So once dia dah masuk pemegang dia, so ini kita tarik sedikit dan kita slot masuk. Okey, dah. So nampak sini dia dah masuk kita slot masukkan dia. Okey, once slot masuk. Okey, dan adjust betul-betul. So nanti kita akan pegang macam ni lah, pegang macam ni dan kita beri. So di sini sebab dia kena buka habis, so balik. So kita ketat yang kat sini. So dah ketat, safety dah ada, semua okey. Okey, safety dah ada, semua okey. Barulah kita masukkan drill. Masukkan drill. Okey, dah. Tu ni ketatkan saja. So tengok, dah boleh digunakan untuk memotong, dan anda juga selamat kerana si drill tersebut berada di sana. So masa memotong, gunakan yang selamat untuk memotong. Okey. Okey, itu saja kita punya review hari ini. Thank you.